Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini tanpa membuang masa lagi. Berkaitan dengan PRN17, ada yang berkata penyebab kepada STA dan SAPP keluar daripada JRS disebabkan perjanjian ataupun persetujuan pembahagian kerusi di antara JRS dan PH yang menyebabkan timbul isu sehingga JRS dan STA dan SAPP keluar daripada JRS. Saya tidak tahu sejauh mana kebenaran ini, tapi pada pendapat saya ada kepentingan untuk JRS dan PH untuk ada rundingan kerusi yang baik yang memenangkan kedua belah pihak. Walaupun PH daripada persekutuan, bagi saya ada kepentingan untuk JRS dan PH untuk teruskan kerjasama ini. Tapi ada yang bertanya pula, bagaimana kalau JRS gerak solo, PH tidak bersama-sama dengan JRS? Adakah ini akan menyebabkan memberi kesan yang buruk kepada persekutuan? Karena kita tahu JRS adalah gabungan yang menyokong kerajaan persekutuan, kerajaan madani, kerajaan perpaduan yang dipimpin Anwar. Oke, sebelum saya teruskan, saya perkenalkan kepada Anda terapi immune transfer factor. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah penyakit kesehatan, masalah kesehatan sakit lutut, sakit pinggang, sakit jantung, sakit buah pinggang, masalah kulit, masalah penglihatan, kolesterol, kencing manis, darah tinggi, dan apa saja masalah penyakit yang Anda alami termasuk gout dan gastrik. Mungkin terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Mungkin sistem imun badan Anda mulai ada masalah, dan inilah kerja sebenar terapi imun. Dengan sistem imun badan yang kuat, yang stabil, dan yang bijak, sistem imun badan Anda boleh melawan berbagai jenis penyakit. Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Nah, saudara-saudara, dalam satu artikel yang saya lihat daripada FMT, STA SAPP keluar JRS isyarat penting buat Pakatan Harapan, kata Masidi. Setiausaha Agung JRS Masidi Manjun dalam satu kenyataan berkata tindakan dua parti itu sepatutnya menjadi peringatan kepada PH supaya tidak menuntut terlalu banyak kerusi. Pengunduran dua komponen JRS perlu menjadi peringatan kepada PH. Setiausaha Agung JRS berkata, walaupun STA dan SAPP memberi kesan kepada gabungan itu, ia juga menjadi isyarat penting buat sekutunya di peringkat persekutuan. Pengunduran mereka seharusnya mengingatkan PH supaya tidak menuntut banyak kerusi ketika rundingan karena ia membawa implikasi tersendiri. Jadi saya, macam persoalan saya yang awal tadi, adakah dengan ini kalau PH menuntut lebih kerusi karena mereka rasa mereka berhak, adakah sekiranya JRS pula tidak bersetuju, pakatan ini ataupun penyatuan ini, kerjasama PRN17 ini tidak akan diteruskan, akhirnya PH standing solo, JRS standing solo. Dan bagaimana pula kesan kepada kerajaan persekutuan? Macam yang saya persoalkan sebentar tadi, adakah ahli parlimen JRS boleh menarik sokongan terhadap Anwar sekiranya terdapat isu dalaman di dalam PRN17 di antara PH dan JRS? Nah, itu adalah pertanyaan sahaja daripada saya. Jadi berkaitan dengan isu ini, apa komen Anda? Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana. Jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka. EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita. Rose Glow Rexona.
Dan kita ada smartwatch. Nah, Amazfit T-Rex smartwatch. Nah, semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, kita sudah mendengar berkaitan dengan beberapa isu dalaman bersatu, pergolakan bersatu. Ada yang kata bersatu sudah mulai berperang. Pemimpin-pemimpin bersatu bergaduh satu sama lain. Jadi sejauh manakah kebenaran ini? Nah, sehingga kan ada tindakan yang kita dapat lihat dikenakan terhadap beberapa kepimpinan bersatu. Sebelum ini ada isu di antara Wan Saiful dan juga Azmin Ali. Tapi saya kongsi kepada Anda satu lagi pengakuan ataupun amaran Wan Saiful. Adakah amaran ini bakal melondekan rahasia-rahasia Parti Bersatu yang dipimpin Muhyiddin? Amaran Wan Saiful, jangan tolak, kami kuat sangat. Adakah terdapat sesuatu di sebalik amaran Wan Saiful ini? Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan sebentar terapi imun transfer factor. Terapi imun adalah produk untuk mendidik, menyeimbangkan, dan meningkatkan kekuatan sistem imun badan sehingga mampu melawan berbagai jenis penyakit. Ini adalah produk yang diluluskan KM, halal, selamat, dan semula jadi. Apa saja jenis penyakit yang Anda alami? Penyakit berulang, kolesterol, gout, kencing manis, darah tinggi, sakit lutut, sakit pinggang, mungkin terapi imun adalah jawabannya. Sekiranya Anda ingin mendapatkan tips, Anda boleh menghubungi saya. MPT Bersatu Wan Saiful Wanjan memberi amaran kepada pemimpin partinya agar tidak terlalu menekan kumpulan yang sedang disiasat oleh lembaga disiplin ketika ini. Ahli Parlimen Tasik Gelugor itu berkata, hal itu karena tindakan demikian mungkin boleh membawa reaksi yang tidak diingini daripada mereka. Memberi bayangan yang dia memiliki banyak maklumat dalaman parti. Wan Saiful berkata, pihaknya tahu ada waktu tertentu menghubungi parti lawan atau parti dalam kerajaan untuk berbincang sesuatu. Malah dakwa Wan Saiful, kumpulannya juga tahu ada individu yang memperoleh uang sehingga berjuta-juta ringgit daripada pihak lain di luar Bersatu. Nah, ada dua yang saya nak fokuskan di sini. Pertama, memberi bayangan yang dia memiliki banyak maklumat dalaman. Wan Saiful berkata, pihaknya tahu ada watak tertentu menghubungi parti lawan atau parti dalam kerajaan. Maksudnya yang dipimpin Anwar hari ini untuk berbincang sesuatu. Ini persoalan yang timbul daripada saya. Adakah terdapat kepimpinan Bersatu yang mulai menyokong Anwar secara diam, mulai menyokong kerajaan Madani tanpa diketahui Muhyiddin, tapi diketahui Wan Saiful? Nah, itu persoalan pertama. Dan persoalan kedua, dakwa Wan Saiful, kumpulannya juga tahu ada individu yang memperoleh uang sehingga berjuta-juta ringgit daripada pihak lain di luar Bersatu. Persoalan yang timbul adalah, untuk persoalan kedua ini, apakah uang berjuta-juta ini adakah derma politik ataupun duit rasuah, dan dari manakah uang ini sehingga berjuta-juta ringgit daripada pihak lain luar daripada Bersatu? Nah, itulah persoalan yang timbul. Tapi kita tak dedahkan setakat ini. Cuma janganlah tolak kuat sangat, sebab takut nanti ada reaksi menurut Wan Saiful. Nah, bila Wan Saiful sudah mulai membuat kenyataan begini, kita pun mulai tertanya-tanya, apakah sebenarnya maksud Wan Saiful ini? Berkaitan dengan ada individu ataupun ada watak tertentu menghubungi parti lawan, dan juga berkaitan dengan perolehan uang sehingga berjuta-juta ringgit daripada pihak lain di luar Bersatu.